di Mahkamah Session Georgetown Pulau Pinang. Seorang mekanik didakwa atas pertuduhan cubaan membunuh seorang lelaki dipercayai tunang bekas isterinya 10 Jun lalu. Bagaimanapun, tertuduh Muhammad Hafizi Burhan, 33 tahun, mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan Hakim Oi Shou Yan. Mengikut pertuduhan, Muhammad Hafizi didakwa cuba membunuh Muharis Mokhtar dengan menikamnya menggunakan pisau lipat. Kesalahan didakwa dilakukan di tingkat 9 flat Taman Jetview, Jalan Bukit Gambir jam 5.50 pagi 10 Jun lalu. Tertuduh yang juga bapa kepada dua anak ini didakwa mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan. Muhammad Hafizi turut berdepan dua pertuduhan lain di Mahkamah Magistrate. Bagi tuduhan pertama, dia mengaku tidak bersalah melakukan ugutan jenayah terhadap bekas isterinya Asma Wahab. Bagaimanapun, dia mengaku bersalah bagi tuduhan kedua, iaitu melakukan khianat dengan memecahkan cermin kereta bekas isterinya itu, dan mahkamah menjatuhkan hukuman penjara 15 bulan bagi kesalahan terbabit.